Poly TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Siti Najihah binti Abdullah from Unkoma Polytechnic, Poly TV Central Chapter. Today, Unkoma Polytechnic has launched a platform called Capture and Rewind, suggested by Director of Unkoma Polytechnic. Sistem Capture and Rewind ini merupakan satu idea daripada pengarah Politeknik Unkoma. Satu jawatankuasa kita telah tubuhkan untuk merealisasikan idea ini. Beberapa orang pensyarah kita telah pilih untuk menjadi pasukan dalam menjayakan, membangunkan sistem Capture and Rewind di Politeknik Unkoma. Apa sebenarnya Capture and Rewind ini? Contohnya, apabila pelajar kita pergi menyertai pertandingan di luar, menjadi atlet di luar, apabila diorang balik, ada satu sistem yang mana mereka boleh dapat melihat balik, rewind balik pengajaran daripada video yang telah dirakam. Ija, semalam aku tak datang kelas. Boleh tak aku nak minta nota yang lecturer bagi semalam? Tak payahlah. Sebab sekarang ni, PUO ada membangunkan satu platform Cap Rewind dalam IPUO untuk student tengok balik apa yang pensyarah ajar sebelum ni. Oh, macam bagus je. Boleh tak tunjukkan cara nak masuk dalam web tu? Assalamualaikum. Very good morning. So for today's topic, I am going to explain to you about transportation planning. This is chapter 2 for our subject. So this chapter will be divided into 3 parts. Okay, the big fonts. Okay, the big fonts are actually the 3 parts that we are going to be discussing about. Okay, so I know this sentence is very long. Kami dalam development team membangunkan aplikasi Capture dan Rewind ini menggunakan perisian sumber terbuka iaitu OpenCast yang sememangnya boleh didapati di internet secara percuma. Perisian ini akan beroperasi sebagai pengurus kepada aktiviti rakaman di bilik MLT. Seterusnya, rakaman yang tersedia ini akan dipaparkan terus dalam bentuk streaming web OpenCast seperti mana YouTube. Untuk pengetahuan semua, bagi fasa pembangunan, kami sekarang ini sedang memfokuskan kepada beberapa lagi kaedah rakaman ataupun dipanggil capture agent untuk merakam pengajaran secara tersendiri ataupun automatik berasaskan kepada jadual yang telah ditetapkan oleh pentadbir sistem. That's all from me, Siti Najihah binti Abdullah from Unkoma Polytechnic, Poly TV Center Chapter. Life, learn, innovate.